Kerajaan akan melancarkan dasar industri pertahanan dan keselamatan negara di dalam usaha menjadikan Malaysia sebagai sebuah negara pengeluar aset ketenteraan. Ujar Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob semasa beliau menjawat jawatan Menteri Kanan Pertahanan. Kita telah bekerjasama dengan negara lain dan kini fasa pemindahan teknologi sedang berlangsung. Apabila perkara ini selesai, kita mampu untuk menghasilkan aset ketenteraan sendiri. Kini Malaysia telah mengeluarkan peluru sendiri, kereta perisai dan beberapa komponen komposit pesawat selain bekerjasama dengan Turki untuk mengeluarkan kereta perisai jenis gempita. Katanya di dalam wawancara pencapaian Malaysia Prihatin Kementerian Pertahanan Malaysia sebelum ini. Datuk Seri Ismail Sabri berkata, perkara berkenaan selaras dengan impiannya untuk menjadikan Malaysia di antara negara pengeluar aset pertahanan seperti Indonesia dan India yang mengeluarkan pesawat pejuang dan baik pulih kapal selam. Beliau berkata, peranan syarikat yang terbabit di dalam aktiviti pertahanan juga akan ditambah baik tahun ini untuk menjadi mentor dan vendor bagi merealisasikan impian menjadikan negara ini pengeluar aset ketenteraan. Beliau berkata, di dalam usaha meningkatkan sistem pertahanan khususnya melalui aset udara, sektor keselamatan menggunakan teknologi moden seperti drone yang mula dimanfaatkan pada 2008 di dalam operasi pasir di Sabah dan hingga kini Angkatan Tentera Malaysia memiliki lebih daripada 50 unit drone. Drone terbabit digunakan untuk pemantauan di dalam operasi teras termasuk operasi daulat, operasi penawar dan operasi benteng terutama bagi memantau sempadan negara, ujarnya. Mari kita doakan supaya Malaysia menjadi sebahagian daripada peneraju aset pertahanan di negara Asia.